Okay, uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya Dr. Malina dari Klinik Pergigian Rompin. Uh, bersempena dengan bulan kesedaran kanser mulut yang kita raihkan uh, di seluruh peringkat kebangsaan. Hari ini saya nak share lah, uh, melalui MP Live ni berkenaan beberapa info berkenaan dengan kanser mulut. So, kanser mulut ni kat mana dia terjadi? Yang pertamanya dia terjadi, boleh terjadi lah pada kawasan bibir, pada kawasan, uh, contoh kalau kat tepi ni saya tunjuk, pada kawasan uh, gusi, pada kawasan tisu-tisu lembut lah, pada sekeliling yang sebut lah. Okay. Uh, dia juga boleh terjadi di kawasan oropharynx. So, oropharynx tu pada bahagian kawasan belakang daripada bokong uh, ataupun belakang daripada uh, mulut uh, uh, seseorang lah. Okay. Kemudiannya next, uh, kita nak sedikit nak share lah sedikit berkenaan dengan, dengan fakta. Pada tahun 2008, uh, seramai 263,900 orang di seluruh dunia didiagnos dengan kanser mulut yang mana half ataupun separuh iaitu 128,000 daripadanya uh, diorang ni mati disebabkan oleh kanser mulut yang mereka hadapi. Okey. Dekat Malaysia, uh, kanser mulut ni merupakan kanser yang ke-21 yang sering terjadi uh, dalam kalangan uh, rakyat Malaysia lah. Yang mana di kalau untuk lelaki pada tangga yang ke-17, manakala bagi wanita ni pada tangga yang ke-16. Okey, so the top 21 lah. Ha. Okey. Pada tahun 2007 pula, Uh, di Malaysia jumlah kes melibatkan uh, orang kanser ataupun kanser mulut ni dilaporkan adalah seramai 353 orang bersamaan dengan kalau 100,000 orang penduduk Malaysia di Malaysia, ada orang daripada dia didiagnos dengan kanser mulut so uh, okey berdasarkan kajian ni, yang telah dijalankanlah pada tahun 2010 ke atas uh, 156 orang pesakit Uh, kita dapati uh, ada beberapa faktor risiko yang meningkatkan risiko mendapat kanser lah. Okey, yang pertama adalah uh, faktor risiko yang pertama adalah mengunyah sirih. Mengunyah sirih ni give account for uh, 59.8%. Yang kedua uh, merokok. Uh, merokok 36.10%. Kemudiannya pengambilan alkohol sebanyak 35.2%. Okey, kesan dia pada kanser mulut ni, daripada pesakit-pesakit kanser mulut ni, dua uh, 2 per tiga daripada ni, lebih kurang 60 lebih peratus, mereka ni ada mengalami kesukaran untuk makan. Jadi, bila mereka ni nak makan, diorang uh, terpaksa lah ambil makanan yang uh, soft diet, yang makanan-makanan yang lembut. Okey? Okey, yang seterusnya kita nak share sedikit uh, macam mana kita nak, uh, bila masih kita nak concern lah berkenaan dengan kanser mulut lah. Okey, yang pertamanya uh, melalui biasanya orang yang ada kanser mulut ni kita boleh nampak melalui lesi mulut ataupun lesion ataupun gumpalan dalam mulut dia lah. Uh, dia, dia senang untuk kita kena pasti kalau kita ada buat pemeriksaan mulut lah. Uh, bahagian yang dia, uh, dia uh, ada tu, yang ada kanser mulut tu biasanya dia ada uh, bengkak uh, ataupun dia ada jadi ulcer ataupun dia boleh juga berubah warna okey kemudiannya uh, dia macam saya cakap tadi awal-awal dia boleh melibatkan bahagian pada kawasan lidah sini tak ada Modern ni tak ada lidah sebahagian so, lidah pada kawasan bibir kawasan bahagian dalam pipi kita boleh bayang bahagian dalam pipi tisu lembut dia uh, pada bahagian gusi gusi uh, sekali atas bawah pada lantai mulut bawah ni bahagian lantai mulut ni kita bagi to of the mouth okey lepas tu pada kawasan lelangit Ha, kawasan kuasa ada ni kita panggil pellet ha, okay? Kawasan sini, kawasan yang saya sebut tadi tu semua adalah kawasan yang uh, ada potensi lah untuk mendapat kanser mulut So, sel-sel yang tidak normal ni Dia akan uh, membentuk uh, ketumbuhan Ataupun growth dalam mulut lah Okay Alright Yang seterusnya ketumbuhan ni, growth ni Dia terbahagi kepada dua lah yang pertama kita panggil Dinai ha, Dinai ni bukan cancer lah biasanya Yang kedua kita panggil Magdinen ha, Magdinen Magnesia ataupun cancer lah ha, Lesion Dinai tu biasanya kita masih lagi boleh rawat Dan pesakit tersebut boleh sembuh Macam sedih kali Macam daripada asal dia lah Jadi orang yang ada masalah uh, Lesion Dinai ni dia biasanya tak tidak merebak lah Lesion dia tu, growth dia tu tak merebak pada kawasan-kawasan lain Okay, berbeza pula dengan lesion malignancy Kalau kita dengar ada malignancy pada pesakit tu Dia memang kita kena tahu Kalau ada malignancy dia memang berbahaya lah Jadi kalau orang tu sepatutnya Dia dapat pengesanan awal Okay, kita kena detect dia awal Okay, peluang untuk orang yang dapat malignancy ni Dia untuk hidup Untuk hidup lebih lama tu Dia bergantunglah pada tahap uh, penyebaran Sel-sel kanser dia tersebut Okay Alright, lepas tu kita akan cerita sikit uh, per, uh, Dia macam cancer-cancer lain juga Yang mana cancer-cancer lain, dia orang ada stage dan juga break juga lah So kalau cancer mulut ni macam macam kanser-kanser lain dia ada empat peringkat lah Stage uh, peringkat satu, peringkat dua, peringkat tiga dan juga peringkat empat lah Jadi kalau untuk peringkat satu dan peringkat dua ni, pesakit tu boleh uh, macam sembuh lah Boleh kembali kepada sihat macam sedih kala Manakala bagi pesakit uh, sakit yang yang berada di stage ketiga dan stage keempat uh, peringkat tiga dan empat ni Pesakit ni dia biasanya ada peluang untuk survival rate Maksudnya untuk dia hidup uh, For five years akan datang tu ada 40% sahaja Okay ada 40% sahaja lah Untuk dia orang hidup uh, dalam masa lima tahun Okay Okay, so peringkat uh, kita akan cerita sikit lah lebih mendalam pasal peringkat-peringkat kain sebulut ni Jadi, uh, pesakit yang dikesan dengan uh, peringkat 1 dan 2 ni uh, Untuk survival rate dia, peratusan untuk dia hidup uh, selepas lebih daripada 5 tahun tu Sebanyak kat sini dia 80% Okay, sekiranya pesakit-pesakit tu kita kesan awal lah ah uh, kita awal. Pesakit ni macam biasa, macam saya cakap tadi awal-awal, dia orang boleh sembuh. Boleh sembuh dan sihat macam sedih Okey, uh, walaupun uh, uh, walaupun mereka dah didakkan cancer lah. As long as dia orang ni kita detect awal. Uh, tapi kalau dia kita macam dah lewat, uh, sel-sel yang, yang tak normal ni dia akan grow jadi uh, ketumbuhan-ketumbuhan lain lah. Sel tu dia boleh berpecah, Kemudian ini dia akan merebak ke ketumbuhan asal tu dan memasuki eh uh, dia orang punya uh, saluran saraf dan saluran limfal lah. Uh, yang mana kat situ kita dah panggil dia metastasis ataupun eh uh, metastasis dah, dah tersebarlah pada yang pada organ-organ lain ke, okey. Uh, jadi waktu ni kita dah tak panggil dia stage 1 ataupun stage 2 lah. Ah kalau dah ada metastasis kita dah masuk dekat, uh, ke peringkat yang lebih teruk. Jadi bila dia dah masuk peringkat uh, 3 dan 4 ni dah kira teruk lah kanser okay. so, dah teruklah. Pesakit waktu ni yang tak tadi uh, peringkat 1 dengan 2 survival rate dia hmm, boleh 80%. Jadi kalau sekarang dia dah masuk stage 3, dah masuk stage 4 dia punya percentage dia akan drop Kepada half, tadi 80 Sekarang dah tinggal 40% sahaja So, pesakit-pesakit ni dijangka uh, Boleh hidup uh, 40% daripada mereka uh, 40% peluang untuk dia orang hidup Dalam masa 50 tahun, hanya tinggal 40% sahaja Okay, itu uh, setakat tu Kenaan dengan peringkat-peringkat uh, tu kalau ikut uh, mengikut dasar kanser kebangsaan pada tahun 2007 untuk uh, peringkat 1 a uh, pesakit ini ni a uh, dolida so ini sudah peringkat 1 hanya dah 12.1% saja mengikut tahun 2007 tu lah pada untuk stage kedua pula 23.3%. Okey uh, kebanyakan lah pesakit-pesakit kanser ni mereka ni di detect a uh, dikesan lewat lah pada stage 3 dan stage 4 stage 3 uh, 20% dan stage 4 waktu tu dah uh, terlambat lah juga ha, dah waktu tu 44.6% jadi pesakit-pesakit kita ni 44% daripada mereka dah uh, dah diagnose waktu tu dah stage 4 memang dah agak terlambat Okay. alright so kita kita share sikit lah berkenaan dengan apakah faktor-faktor risiko yang boleh menyumbang kepada uh, seseorang tu mendapat kanser mulut So sebenarnya kanser mulut tu kita tak tahu apa dia punya penyebab dia. Tapi uh, berdasarkan macam kajian kita tengok uh, penyakit pesakit-pesakit tu uh, persamaan Amerika mereka adalah mereka mengamalkan tabiat-tabiat yang tertentu lah. Okey, tabiat yang kita nak cerita ni kita akan ceritakan satu persatu lah. Yang pertamanya penggunaan tembakau ataupun bahasa lainnya merokok lah. Uh, Okey, tembakau ni ataupun rokok tu termasuk juga dengan vape lah sekarang ok uh, rokok elektronik mereka ni uh, tembakau ni dia ada banyak bahan-bahan yang berbahaya lah dan termasuk bahan-bahan kasinogen kasinogen ni bahan-bahan yang uh, boleh menyebabkan kanser bulut ok uh, kalau lah uh, mereka menggunakan uh, rokok tu uh, ataupun tembakau tu dalam masa jangka yang panjang ataupun dengan kuantiti yang banyak contohnya kalau seseorang tu ambil rokok uh, lebih daripada sekotak sehari dan juga dia merokok mungkin lebih daripada sepuluh tahun so pesakit-pesakit tu semua uh, mereka ini, uh, individu tersebut, dia mempunyai lah untuk mendapat kanser mulut tersebut ok uh, um, kemudian daripada tu hmm, orang yang kalau contoh dia berhenti ya uh, dia berhenti daripada menghisap rokok, menggunak intik uh, benda-benda tu semua Uh, dia boleh reverse balik maksudnya dia boleh turunkan balik risiko seseorang tu dia akan dapat kanser uh, dalam jangka masa 10 hingga 20 tahun okey alright so yang kedua Selepas daripada penggunaan tembakau atau perokok, kita share pasal penggunaan sirih. Okay, penggunaan sirih ni memang secara tradisional ni lah. Uh, zaman, okay, zaman sekarang pun ada juga lah. Uh, penggunaan sirih tu kebiasaan dia orang akan makan bukan semata-mata sirih saja. Dia akan campur dengan kapur, dengan pinang, ada juga yang letak tembakau juga dalam sirih tu. Bila dia makan tu uh, dia akan uh, menyumbanglah kepada uh, faktor uh, kepada kanser mulut. Kemudian yang ketiga uh, pengambilan uh, minuman yang beralkohol secara berlebihan dan dalam jangka yang panjang. Okey jangka masa yang panjang. Kalau apa dimaksudkan dengan uh, pengambilan alkohol yang berlebihan. Kalau mengikut uh, kalau mengikut kalau ikut kat lain, dikatakan mengambil minuman keras secara berlebihan Dia punya gelas dia 14 hingga 21 gelas dalam masa satu minggu 14 hingga 21, itu pun dalam one week okay? Mereka yang ambil alkohol ni secara berlebihan ni Plus kalau dia tambah juga dengan merokok Ikut jangka masa yang panjang dan secara berlebihan kanser mulut dia orang boleh dapat Uh, risiko dia 30 kali ganda daripada orang yang tak ambil nah, kedua-duanya. So memang tinggi lah kalau kita nak bandingkan uh, dengan orang normal dengan orang yang ambil kedua-duanya semua 30 kali ganda. Okay? Alright. kemudiannya kita sentuh sikit uh, yang next punya risiko pendedahan kepada sinar matahari. Uh, contohnya kalau uh, khas kepada orang-orang yang uh, buat Uh, kerja Kerja-kerja mereka di luar lah Di lapangan uh, Yang mana mereka ni terdedah kepada sinaran matahari lah uh, Berisiko juga untuk diorang dapat Kese uh, mulut Terutamanya pada bahagian kawasan luar lah Bahagian bibit uh, okay, Sebab itu yang paling terdedah pada cahaya matahari kan? okay, Kemudiannya Haa uh, Faktor risiko seterusnya adalah HPV ataupun jakitan Kuman human, -human papilloma virus okay? Dua jenis kuman yang uh, Mereka streskan dalamnya Iaitu HPV 16 dan HPV 18 Yang ni yang uh, More towards uh, kepada cancer mulut Jadi kalau diingatkan di sini, Kalau seseorang yang selalu bertukar-tukar pasangan uh, Ada sangat uh, Tendensi lah untuk mendapat risiko Mulut terutamanya pada Kawasan uh, lidah Dan juga pada kawasan lelangit Okay? Alright. Okay, yang tu kita dah uh, cerita pasal faktor-faktor risiko. Tadi kita cakap pasal merokok atau penggunaan tembakau, penggunaan sirih bersama kapur dan kapur dan pinang. Uh, kemudiannya pengambilan alkohol, uh, HPV, cakitan HPV dan pendidahan kepada uh, sinaran cahaya matahari. Itulah ni ada lima-lima poin yang biasalah. Uh, uh apa ni ada tendensi untuk dapat kesan So, uh, kita, waktu bila kita nak tahu pula Apa tanda-tanda kanser mulut ni So, kanser mulut ni biasanya Ada a few lah yang kita boleh tengok Yang pertamanya, ulcer yang tak sembuh-sembuh ha, Biasanya dalam masa dua minggu Kalau ada perasaan ulcer yang tak sembuh Kita patut bimbang lah Kita takut-takut benda tu Adalah uh, satu Kanser lah, kanser mulut Kemudian ni kalau kita ternampak Bumpalan ataupun tumpuk-tumpuk yang berwarna putih Ataupun warna merah Ha, tumpuk ataupun dia mix kekadang kadar yang warna dia, dia bercampur okey kemudiannya aa, yang ketiga kita risau kalau ada benjolan pada leher-leher ha benjolan pada leher, -leher. Ha, pada leher aa, ataupun kita nampak macam leher tu nampak bengkak ha itu pun kita risau lah okey kalau kita tengok uh, ni ada gambar kalau boleh tengok kat sini okey Uh, kat sini ada asa, tumpuk merah, tumpuk bukalan putih, tumpuk putih, tumpuk putih, So yang ni common uh, lah Kita boleh nampak kepada pesakit-pesakit Yang uh, ada Kanser mulut okay? Jadi uh, macam ni kita nak Elak daripada benda ni semua adalah Dengan pengesanan awal Jadi melalui kita lebihkan kepada Pemeriksaan mulut kendirilah Jadi kita kena perhatikan lah Kalau ada signs uh, yang, yang saya nyatakan uh, Yang saya nyatakan tadi ulcer, sakit dalam mulut lebih 2 minggu Rumpalan ataupun tumpukan pada bahagian mana bahagian mulut ketulan dekat leher ataupun bengkak rasa bengkak pada kawasan leher kemudian ni kita tambah sikitlah ha, macam kalau perasaan seseorang tu mengalami kesukaran untuk makan untuk mengunyah untuk bercakap ha, benda benda tu semua pun kita kena wear lah kemudian kebas pada kawasan lidah ataupun bahagian lain mulut sakit tekak ataupun serak lebih 6 minggu bengkak pada rahang kalau macam ada orang yang pakai gigi palsu dia nak pakai dia rasa macam tak muat rasa tak fit aa, dalam mulut dia uh, ha, itu pun kita bimbalah sebab mungkin rahang dia ada masalah dah kemudiannya berlaku pendarahan ataupun sakit ataupun berat badan tu menurun so benda-benda poin ni semua aa, kita kena perhatikan kalau ada mana-mana kita risaukan memang kita kena jumpa doktor gigi lah secepat mungkin okey hmm. Okey, kalau apa apa yang kita nak biasanya kalau kita dah dapat tengok lesion atau lesi atau tumpukan itu semua biasa apa yang kita buat yang pertamanya biasa kita akan ambil uh, biopsi biopsi tu uh, kita akan ambil sedikit tisu lah pada kawasan uh, kawasan yang bermasalah tersebut kemudiannya uh, akan dihantar ke makmal lah untuk kita pastikan apa sebenarnya begitu lah supaya kita dapat come out dengan uh, diagnosis yang betul lah jadi apa apa rawatan-rawatan yang sesuai untuk Uh, mereka yang mengalami kanser ini. Uh, antara yang disenaraikan lah rawatan-rawatan untuk kanser mulut adalah yang pertama uh, pembedahan sama ada uh, buang bahagian yang ni uh, ataupun bergantunglah kepada saiz dan juga lokasi yang Okey, yang keduanya radiasi, uh, radiation ataupun radioterapi. Yang ketiga kemoterapi ataupun uh, yang keempat combination. Maksudnya ketiga-tiga buat. Okey, uh, itu bergantung kepada uh, pada kepada kanser mulut tu sendirilah okay. Jadi apa yang kita nak Confirmkan kan dari EFB lah ni Dari saranannya semua adalah pertama kita kena jauhi lah semua Faktor-faktor uh, risiko yang saya dah senaraikan tadi Saya ulang balik ya Faktor-faktor risiko atau tabiat-tabiat risiko yang uh, Mungkin kita secara tak sejar uh, Mungkin kita amalkan lah Yang pertama kita merokok Yang kedua pengambilan sirih bersama kapur Dan juga pinang yang ketiganya pengambilan alkohol lepas tu kita mendedahkan diri kepada cahaya matahari secara berlebihan ataupun ajak uh, kita kepada HPV Okey, benda-benda ni semua kalau boleh kita try avoid lah uh, supaya kita kurang tendensi untuk dapat cancer mulut tu kemudiannya kita sarankan supaya uh, buat pemeriksaan mulut secara kendiri kat rumah uh, buat uh, pemeriksaan tu di depan cermin lah kita boleh check sendiri kalau ada apa-apa yang kita risau Aa, segera pergi ke klinik gigi. Okey, kemudiannya kena jaga kita punya pemakanan lah. Ambil lah pemakanan-pemakanan yang seimbang. Ha, berlebihkan kepada aa, vitamin. maksudnya makanan yang aa, penuh serai, macam sayur sayuran dan juga buah-buahan lah, Supaya makanan kita lebih seimbang. Okey, kemudiannya yang last sekali pastikan kunjungi ke klinik pergigian yang berhampiran untuk aa, menjalankan pemeriksaan mulut aa, dan juga gigi lah sekurang-kurangnya setahun sekali. Ha, kalau ikut hashtag biasa kita guna, ingat doktor gigi, eh ingat. Ingat hari jadi, ingat doktor gigi. Jadi setiap hari lahir tu, ingatlah kena datang ke klinik gigi, gigi lah untuk check ha, mulut masing-masing. di samping kita menjagalah kebersihan mulut dekat rumah juga. Okey, saya rasa setakat itu sahaja saya punya sharing pada petang ini. Setakat itu saya rasa hmm, Terima kasihlah kepada semua yang join at BILA pada petang ni. Uh, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.